Okay. Howard Carter and Lord Carnarvon opened the tomb. So the answer is here lah. Okay. Howard Carter and Lord Carnarvon opened the tomb. Okay, number two. What was inside the tomb? Okay, ada apa kat dalam tomb tu? Inside the tomb, there were chests, boxes of food, treasures and gold. So, inilah the answers, okay? Okay, next. How did Lord Carnarvon die? Lord Carnarvon died because a mosquito bit him. So yang ni lah, a mosquito bit him. Alright. Okay, so we continue to activity 3. Okay, play a guessing game. Okay, so dia suruh kita main teka-teki lah. Berdasarkan yang bawah ni, siapa dia? Adakah dia keket, tum, syukura ataupun eru? Okay. How did she die? The snake bit him, bit her. How old was she? 22. Okay, so siapa kat sini? Kat bawah ni antara tiga orang daripada ni yang mati sebab ulat gigit dia. Patut dia, a snake bit her. And then umur dia 22. Adakah keket, tum, syukura ataupun heru? Okay, Shaza. Siapa Shaza? A snake. A snake beat her and then she was 22. Masa dia 22, ulat itu gigi dia. Siapa dia? Siapa dia? Adakah dia keket, tum, syukura ataupun heru? Syukura. Syukura. Yes. Syukura kan. Dia died at 22 from a snake bite. Alright. Okay. How did she die? A snake bit her. How old was she? She was 24. Siapa dekat sini yang dia mati sebab ular juga tapi umur dia 24? Iman. Syafiah tu Iman. Siapa Iman kat situ antara tiga orang ni? Tadi satu dah syukur dah kan? Okay. Yang teacher nak tanya ni, a snake bit her and she is 24 years old. Iman ada tak Iman? Iman ada? Ada. Aha, siapa dia Iman? Apa? A snake bit her and she was 24. Syukura? No. Syukura 22. She not 24. Keket. Siapa? Keket. Yes, keket ni kan. Keket died at 24 from a snake bite. Okay, good. Okay, now, Afiqah ada? Nurul Afiqah? Keket. Ada. Okay, Afiqah. How did she die? She died because of a mosquito bite. How old is she? She was 14. Okay, siapa dekat situ yang mati umur 14 sebab a mosquito bite? Adakah tum atau heru? Siapa dekat situ umur dia 14, Afika? Heru. Yes. Heru. Okay, good. Okay. Kalau ikut zaman-zaman dulu, dia pun mati sebab-sebab macam ni lah. Okay, kebanyakannya sebab gigit nyamuk. Dari zaman dulu dia tak tahu. Oh, ada denggi. Ada ubat. Nak kena cari ubat denggi kan. Ada tak ada. Malaria ke. Kena patuk ular ke. Dia pun tak ada ubat. So basically dia pakai mati sebab-sebab macam ni lah. Okay. Sebab nature. Nature cause. Okay. Okay, we continue.
to the next page. Page 32. Right? Okay. Let's play. Module 3. Camel. Ham. Okay, siapa tahu apa ni camel? Unta. Unta. Dekat belakang unta ada bonggol. Dekat bonggol ni kita panggil dia ham. Okay, bonggol dia kita panggil apa? Ham. Okay. Ham. Desert. Ham. Apa maksud desert? Padang pasir. Padang pasir. Padang. Ada lagi satu tau. Yang tu dessert. Ada lain. Yang tu pencuci mulut. Okay, jangan confuse lah. Yang ni desert. Okay, speak. Apa maksud speak? Speak. Bercakap. Ah, bercakap. Weak. Rambut palsu. Rambut palsu. Okay, zaman dulu orang Egypt dia suka pakai rambut palsu lah. Okay. Read and write. Past and present. Dia suruh kita tengok mana satu past yang dah lepas ataupun present yang sekarang. Okay, facts about Egypt, past and present. There are two main deserts in Egypt. Number one. Number two, Egyptians speak Arabic. Number three, Egyptians made cat mummies. Number four, the longest river in the world, the Nile, is in Egypt. Number five, Egyptian camels have got one hump. Number six, Egyptians play football. Number seven, Egyptians taught monkeys to pick fruit from trees. Number eight, the weather in Egypt is very hot. Number nine, Egyptians wore wig at celebration. Wore wigs at celebration. Okay, teacher nak minta Hasif Iman boleh baca. Teacher nak dengar reading dulu. Teacher kena salin ke? Belum. Tak salin pun. Belum. Kita baca dulu. Okay, Hasif Iman ada. Asif Iman? Asif Iman ada tak? Tak ada. Ahmad Fakih? Ahmad Fakih Azwan? Fakih ada tak? Ya. Ada. Okey. Fakih tolong baca read number one, Fakih. Egypt. Okay, good. There are two main deserts in Egypt. Dia kata ada dua dua padang pasir utama di negara Egypt. Okay, adakah itu past ataupun present? Okay. Past yang dah lepas ke present? Lani ada lagi tak? Present. Present. Sebab sekarang pun masih ada. Memang lepas pun ada. Tapi sekarang pun masih ada. Masih ada padang pasir dekat Egypt. Tak hilang lagi. Okay. Alright. Thank you, Fakir. Okay, number two, Fariza. Nur Fariza ya. Ada. Ada. Okay, can you please read number two? Egyptians speak Arabic. Okay. So Egyptian bercakap bahasa Arab. Past ke present ke past saja ke present pun ada lagi. Dia bercakap bahasa apa lah ni orang-orang Egypt ni? Present. Present pun masih cakap bahasa Arab. Dulu pun cakap bahasa Arab, Lani pun cakap bahasa Arab. Okay,
Thank you, Fariza. Okay, Shazia. Can you please read number 3? Shazia Nur is Rania. Ada? Shazia? Shazia ada tak? Tak ada. Okay, Muhammad Irfan. Irfan ada? Ada, ada. Okay, can you please read number 3? Okay, can make it mummies. Okay, adakah past present? Oh, Egyptian buat mami. Yes, pandai. Lah ni orang tak buat dah kan? Sebab lah ni orang Islam dah dekat sana. Mereka tak buat dah mami, kucing tu semua. Okay? Okay, thank you. Okay, okay. Okay, Afham. Afham ada? Yes. Okay, Mama Afham read number 4. Camel has got one hump. River. River. The longest river. The longest river. River. The longest river. The longest river. Mm-hmm. Yeah. What? In the world. In the world. Mm-hmm. The Nile. The Nile. Mm-hmm. I ask. Is in Egypt. Egypt. Okay. So sungai yang terpanjang di dunia, Sungai Nile tu, ada dekat Egypt. Present ke past? Present. Ya, present. Sebab sungai tu masih ada kan? Masih ada. Katalah setelah sungai tak ada dah, dah apa? Dah kontang dah. Mungkin tak past lah. Tapi masih ada lagi Sungai Nile. Okay. Alright. Tadi siapa? Irfan kan? Tadi Afham. Okay. Kaisara. Kaisara Irdina. Kaisara. Ada tak Kaisara Irdina? Syed. Syed. Muka surat berapa cikgu? Page 32. Sekejap. Okay, saya read number 5. Okay, dah saya. Saya tengok komputer pun tak apa. Tengok dekat skrin pun tak apa. Syed? Okay, baca. Egyptian. Egyptian camels. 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 Uh-huh. Have. Yeah. Got when? One. Got one. Got one. Ham. Ham. Apa? Unta Egypt ada satu je bonggol. So present ke past? Ke masih present? Bonggol. Ya, present. Sekarang pun ada lagi kan unta kan? So dia kata present. Alright. Auni. Auni Irdina. Auni Irdina. Auni Irdina ada?
Begini maksudnya. Cannot tu semua. Auni Irdina. Tak ada. Mama Akil. Mama Akil ada. Tak ada. Aina Patricia ni siapa? Aina Patricia nama apa? Dah tulis nama belum? Aina Patricia Toy. Nama dia? Ha, nama dia siapa? Aina. Aina lah tu? Ha. Tak ada pun nama Aina Patricia? Aina Patricia, Aina Patricia. Nur Aina Patricia ke apa? Nama yang pakai ID Aina Patricia tu nama apa? Aina Patricia ke? Nur Aina Patricia. Okey, okey. Ada dah. Okey, Aina. Aina, can you read? Number 6. Siapa yang belum tulis nama dulu ya. Aina Patricia, baca number 6. Unmute dulu Aina. Aina. Aina Patricia. Baca, salah tak apa, teacher betulkan. Egyptian play football. Okay, so past ke present Aina? Orang dulu main football tak? Ke sekarang je main football? Football ni bola sepak. Okay, past ataupun present? Yang dah lepas zaman dulu-dulu ataupun sekarang? Egyptian play football. Sekarang? Sekarang. Orang dulu main tak football? Tak. Main kan? Ada pemain ada macam apa? Sand chess tu adalah. Alright. Okay. Thank you. Siapa lagi teacher tak panggil nama tak tulis? Zarif. Zarif Akif. Zarif Akif. Ya. Zarif Akif. Okay. Can you please read question number 7? Egyptians taught monkeys to pick fruits from trees. Okay, so past ke present? Present. Past ke present? Past. Ya, past. Sekarang orang sana tak pakai dia, dia pakai macam tarik tu kan? Pakai mesin tu. Tarik, pakai tali tu kan? Cukil turun. So this one? Pas. Alright, so teacher habiskan ya number 8 dengan 9. Okay, the weather in Egypt is very hot. So yang ni kat sana memang panas lagi lah sekarang pun. So kita katakan present. Egyptians wore wigs at celebration. Orang Egypt pakai rambut palsu kalau ada upacara apa-apa. So yang ni ialah pas. Sekarang tak pakai dah wig kan? Pakai rambut palsu. Alright, so we continue to next page. Page 33. Okay, page 33. Okay, what did Kevin like the most about his trip to Egypt? Okay, so kita nak minta. Okay, Iman, can you please read the email? Hello, John. How are you? My family and I went on a trip. Went on a trip. Went on a trip to Egypt. To Egypt. To Egypt. It was very hot and sunny. There. Yes, we learned some
camels. Camels to the region of Iran. Then there were two and took a lot of photo with some mummy. We saw mummy in the museum. They were scary. Interesting. Interesting too. I like the money. The girl the one Egypt was fun to be. All right. Thank you, Iman. So, ini ialah email. So, nanti dalam periksa pun kena buat email tau. So, nanti teacher tunjuk macam mana yang dikatakan email tu. Okay, so this is about Kevin. Dia pergi melancung dekat Egypt. Okay, so to ni maksud dia untuk siapa? Okay. To ni untuk siapa? Dia nak hantar, Kevin nak hantar email dekat John. Ke kawan dia lah. John Parker. Ha, so, dia punya subjek ni ialah tajuk. Tajuk email tu. So, tajuk email dia bagi tahu kawan dia, my trip. Ha, trip dia lah. Okay, ni musim sebelum COVID lah ni. Okay, dia pun tulis. Hello, John. Hi, John. Hello, John. How are you? Awak apa khabar? Last month, pada bulan lepas, my family and I, keluarga saya pergi on a trip to Egypt. Pergi melawat ke Egypt. Ini sebut dia Egypt. Okay. It was very hot. Oh, dia sangat panas and sunny there. Dan matahari lah. Terik dia kata. We rode camels. Kami naik unta. To the Pyramids of Giza. Dia pergi melawat ke tempat piramid tu, nama dia Pyramids of Giza. Giza. They were very big. Oh, besar sangat piramid tu dia kata. I took a lot of photos. Saya ambil banyak gambar. We saw mummies at the museum. Kami jumpa mumia dekat museum. Mumia ni yang balut-balut tu lah. Mayat kan yang kita belajar itu tadi, balut-balut dengan kain tu. Dia pun boleh letak dekat museum. They were scary. Mereka menakutkan. But they were interesting too. Tapi menarik juga dia kata. Tengok mummy kan. Tak pernah kan. I like the mummy's treasure the most. Dia kata dalam banyak-banyak dekat museum tu. Dia suka tengok pasal treasure. Sahata karun lah dekat situ. Ada macam-macam lah treasure kan. Egypt was fun. Dia kata Egypt best sangat. Kevin. Kevin ni maksudnya dia punya signature lah. Sign dia lah. Okay. Okay, saya nak tunjuk macam mana nak, macam mana yang dikatakan email tu. Okay. Kalau hampa buka dekat, kan semua ada email yang saya bagi M-111 apa tu kan? At MOE tu kan? Semua ada email tu kan? Yang nak masuk Google Classroom tu. Okay, so dekat Google Classroom tu ada email. Okay, semua boleh pakai email ni. Okay, macam mana nak buat? Pergi dekat compose. Ni basically ni email lah. Okay, email ni dia ada inbox. Inbox ni ialah apa email-email yang kita ni lah. Kita hantar kat kawan ke kita dapat. Okay, yang ni yang kita send ni yang kita hantar. Okay, send ni yang kita hantar. Okay, macam mana nak tulis email? Tekan dekat compose. Okay, nampak? Dia keluarlah kat situ. Tu. Contoh teacher nak hantar dekat email teacher. Mari9@gmail.com. Okay, subject. My trip to Penang. Contoh. Apa? Saya pergi ke Penang lah kan. Nak buat my trip to Penang.
Okay, so tulislah kat sini. Macam yang Kevin tulis ni. Okay, kat sini kita tak boleh nak sign kan? Sebab itulah kita tulis nama kita bawah sekali. Ni dah tulis dah, saya pergi Kinan naik Bukit Bendera, makan nasi kandak, lepas tu pergi mandi kat pantai, makan durian, apa segala-segala-segala-segala. Dah habis email, tulislah kat bawah tu nama kita. Nur Liana. Okay. Kalau surat, kita boleh sign kan? Nak tanda tangan. Kalau email, kita tulis nama saja macam ni. Okay, faham ah? Ni email tau. Apa yang dimaksudkan dengan email. Okay, so teacher tak send lah. Alright. Okay, so dia tanya kita. What did Kevin do on a trip? Read again and tick. Okay, Kevin ada beli postcard tak? Tak. Tak ada. So, jangan tick lah. Okay. Dia naik unta tak nombor tu? Naik. Ha, naik. Tanda. Alright. Dia jumpa tak mami? Jumpa. Dia ambil gambar tak? Ambil. So, yang tanda sepatutnya hanyalah 2, 3 and 4. Nombor satu yang pergi tanda pula. Dia tak beli postcard. Tahu postcard kan? Macam surat tu lah, dekat tu. Nak hantar kat kawan. Okay, sekarang dia suruh kita buat writing tip. Dia suruh kita buat write an email about a trip. Okay, so teacher tak mahu yang susah-susah. Teacher nak suruh salin balik saja yang ni. Email ni. Tetapi ubahkan dekat sini. Jangan pergi buah John Parker pula. Ubah nama kawan. Okay, contoh. Okay, Syazan nak bagi email dekat siapa ni? Dekat Hanim. Dekat siapa? Dekat Hanim. Hanim. Okay, so tulislah Hanim. Faham? Dekat sini sekejap lagi tulis Hanim. Okay, tajuk dia My Trip. Tak apalah. Okay. Lepas tu dekat sini pun ubah juga. Jangan buat Hello John. Hantar kat Hanim tulis John. Salah lah kan? So kena tulis kat sini. Hello Hanim. Okay. Lepas tu kat bawah ni jangan pergi buat Kevin pula. Ubah nama kita lah. Contoh tadi Syaza kan. Kita tulislah Syaza. Boleh? Boleh. Salin yang ni saja kerja hari ni, okey? Salin dalam buku pink tu lah. Selang boleh? Boleh. Iman tunjuk tu. Buku. Yang panjang, pink panjang. Mak Iman tunjuk saya Iman buku tu. Nampak Iman pegang buku? Ha, tu. Nampak tak Iman tunjuk tu? Semua nampak tak Iman tunjuk? Nampak. Nampak. Pastikan tulis hari. Okay, hari ni. Okay. Ya? Tunjuk. Satu je tunjuk. Ya, family of the year tu. Tulis. Salin je semua. Nanti baru kita buat. Minggu depan kita buat sendiri. So today is... Cik, ini selap. Selang. Okay. Hari ni... Gambar ni lukis tak? Gambar tak payah, tak payah. Buat email saja. 3rd August 2021. Okay, tajuk dia. Okay, lepas tu bola tulis tu.
Ani. Subject my read. Selang satu daripada tu Hanim tu. Selang satu. Kita salin lah. Hello Hanim. Hello Hanim. Selang satu. How are you? Salin semualah. Boleh ya? Boleh? Do you understood? Do you understood? Yes. Yes, okay, good lah. Yes. Pilih tau, yang ni kena tukar. Lepas tu hello tu tukar dengan yang bawah tu. Alright, nanti snap dekat teacher. Hantar dekat WhatsApp, okay? Boleh, okay. Alright. Okay. Okay, thank you class for today. Thank you teacher. Okay, siapa yang tu dah boleh leave lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Let's do it.